Okay. Yeah. Okay, alright. Jom kita jalan. Okey, kita sama uh, kita yang part yang pertama dulu uh, tentang percukaian cukai pendapatan. Okey, di mana kita dah, dah buat hampir semualah. Okay, kita terus saja pergi ke soalan berikutnya. Okay, bagian ni ya. Okay, bagi yang dah buat dah, kita boleh semak sama-sama. Okey, bagi belum buat ni, kita akan buat sama-sama lah. Okay, yang dah buat, kita semak sama-sama. Yang belum buat, kita akan buat bersama-sama. Okay, soalan nombor 10. Okay, Puan Faiza seorang ibu tunggal kepada dua orang anak, masa-masa berusia 10 hingga 13 tahun, diberi bahawa pendapatan, okay, di sini keluar dia, pendapatan boleh cukai Puan Faiza adalah 5350. Okey. Dia sudah bagi tahu sudah ada pendapatan boleh kena cukai. Okey, pendapatan boleh tu. Maksudnya dia dah tolak dengan elaun lah Semua. Ha. Okey, kemudian dia kata semasa mengisi borang cukai, berikut adalah pelepasan dan pencurian yang layak dituntut oleh beliau. Okey. Ini maklumat-maklumat yang kita ada lah. Okey, di mana dia kata situ Okey. Jadi dekat sini kita perlu pandai menentukan yang manakah pelepasan, yang manakah pengecualian. Okey, untuk individu dia merujuk kepada pelepasan. Okey, ini merujuk kepada pelepasan. Kita buat kita tulis dulu situ, okey. Pelepasan. Nak tulis pendek-pendek tak apalah, salah salah. Okey saja. Okey. Ini pelepasan. Okey, anak pun sama juga pelepasan. Okey, anak pun pelepasan. Okey, derma dan hadiah dia merujuk kepada pengecualian. Okey, pengecualian. Ha, ini kena ingatlah. Okey, jadi pengecualian ni dia ada tiga saja, Iaitu derma, hadiah ataupun sumbangan. Okey, itu saja. Yang lain-lain tu semua masuk kategori pelepasan lah. Okey, untuk rawatan kesihatan, pelepasan. di sini kita kena ingatlah Bagi yang ada had ni. Okey, bagi yang ada had, kita tengok yang manakah nilai yang terendah. So dalam kes ni, ha, inilah paling rendah sekali. So kita akan ambil maklumat ini sebagai pengiraan kita. Okay, walaupun dia ada had maksimum RM3,000, tak boleh ambil RM3,000 tu lah. Kita ambil yang mana yang tertinggi. Okay, untuk insurans hayat pula, maksimum RM7,000. di sini dia kata RM200 sebulan. Jadi kita cari setahun. Okay, kalau setahun, okay, RM250 sebulan. Okey, 250 sebulan darab dengan 12. Jadi setahun dah dia akan potong sebanyak RM3,000 sahaja. So di sini kita akan ambil RM3,000 sahaja. Okey, ah, so jangan silap lah. Okey, Ah okay. ha, ini pula begini, bahagian ni. Jadi ada buat tanda, tanda begini. Okey, ini kategori gaya hidup. Okey, ini kategori gaya hidup. Yang mana pembelian komputer, alatan ICT, okey, telefon bimbit, ke okay, LCD ke uh, kamera ke apa ke okey pembelian buku dan majalah alatan sukan okey pakej-pakej langganan internet uh, semua itu termasuk dalam kategori gaya hidup di mana had maksimum adalah 2500 okey di sini dia bagi tahu dia ada dia apa kata nama dia majalah dia beli uh, komputer riba dia beli 2000 lepasanlah okey kemudian kal majalah RM80 sebulan. Okey, jadi sebulan RM80. Kalau setahun 80 kali dengan 12. Jadi setahun dia dah belanja sebanyak RM960. Okey, sini RM960. Okey, yang ni rm 2000 dah. Okey, kemudian langgan internet sebulan RM50 kali, kali setahun RM600. Okey. Kemudian dekat sini kita tahu dianya merujuk kepada tiga benda tu sekali bersama-sama. Okey, di sini. Kalau kita tambah semua ni, memang akan dapat lebih daripada RM2,500. Okey, RM2,900 tu dah lebih daripada RM2,500. Jadi kita ambil lah yang terendah kat sini lah. Kita akan ambil maklumat yang ini sebagai pengiraan kita. Yang ini kita ambil bagai ni, bagian pengiraan kita. Tengok yang mana yang terendah, ambil sebagai pengiraan kita lah. Okey, insurans hayat, kita ambil yang ni. Okay, sebuka so okey sebuka so tak takut tak takut start buka suara okey seterusnya okey zakat zakat ni pula kategori mana okey zakat adalah kategori rebate ah rebat eh panggil rebate lah rebate bahasa inggris ah uh, rebate rebat dah ah ha, rebate yang mana dia kata RM150 sebulan jadi kalau setahun darangkan RM150 sebulan kalau setahun dua 12 bulan potongan dia adalah sebanyak 1800. Okey, ini kategori rebate. Okey. Sekarang soalan A kata, hitung pelepasan kategori gaya hidup. Okey, dia nak kategori hidup. Ah, okay. ini soalan kebat lah. okey, salah kebat, tapi kebat yang biasa-biasa saja. Okey. Di mana? Awak kena tahu apakah isi perut gaya hidup. Okey, tadi saya sudah terangkan, gaya hidup ni dia adalah uh, a ada l lah. yang pertama sekali lah pembelian buku dan majalah. Yang kedua peralatan ICT. Okay. Yang ketiga lah peralatan sukan. Okay, peralatan ICT termasuklah paket internet lah. So dalam kes ni dia kata hitung pelepasan untuk kategori gaya hidup. So mula-mula kita tambah dulu. Ha, 2,000 komputer laptop campur dengan majalah. Okay, 80 darab dengan 12. Ini kata kita nak buat lah sebab soalan kata hitung. Kita tunjuk jalan kerja. Okay. So hitung jadi 80 darab dengan 12. Eh, kemudian tambah dengan lagi. Uh, Paket internet 50 darab 12. Okay, 50 darab dengan 12. Kemudian tambah lagi dengan internet. Okay, internet sudah. Okay, 80. Okey sudah. Ada tiga ni ya. Jadi bila kita, kita tambah semua ni. Dapatlah kita jawapan kita sebanyak. Okey kaki kita saja, lah ya. Dapat gitu-gitu. Okey so RM2,000. Okey, tambah dengan uh, 960. Okey, tambah dengan 600. Jadi, yang akan dapat kat sini ialah 3560. RM3560. Okay, RM tak tulis pun tak apalah. Okey, 3560. Jadi, dekat sini, pelepasan dibenarkan ialah, pelepasan dibenarkan ialah RM2,5. Okey, kerana had je lah. Kita ambil yang ni. Eh, kenapa-kenapa kita? Kita kira-kira ni dulu. Tapi, lah, lah, kita beritahu yang ni lah pelepasan maksimum adalah 2500. Okey ni. Soalan kebat aras rendah sahaja. Okey, seterusnya soalan kata hitung pendapatan bercukai Puan Faiza. Okey, dia tadi kesalam ni dia kata pendapatan boleh kena cukai. Sekarang nak cari pendapatan bercukai. So dalam kepala kena ingatlah. Okey, bila dia minta pendapatan bercukai, okey, bercukai merujuk kepada pendapatan boleh kena cukai ditolak dengan dua benda pengecualian dan pelepasan. Eh, okay, itulah untuk mencari pendapatan bercukai. Pendapatan boleh kena cukai ditolakkan dengan okay, ditolakkan dengan pengecualian dan juga pelepasan. Yang ini semua kena ini semua kena ingatlah, ini semua kena ingat. Tidak dinyatakan dalam formula. Okey. So kita pun tulis. Dia tak ada format khusus lah untuk penulisan jawapan ni. Dia tidak ada format khusus. Terpulang tu penulisan pun. Jadi dia nampak dah tu. Dia, tapi dicadangkan buat beginilah. Eh. Okay. Mula-mula sekali. -mula Pendapatan boleh kena cukai. Kita tulis dulu sini. RM. Soalan ni. Lima tiga lima ratus. Lima tiga lima ratus. Kemudian kita akan tolak dengan. Okay. Tolak dengan. Pengecualian. Okay. Kita bagi tau kat sini. Iaitu. Dia ada buat. Derma dan hadiah. Okey. Derma dan hadiah. Ternyata kan itu eh, Derma dan hadiah. Jadi berapa jumlah dia? Okey. RM800. Okey. Tolak RM800. RM800. Tolakkan. Okey. Bila tolak. Okey. Kita tengok. Kita boleh ting bila tinggal baki dulu. Okey. Baki dia. Okey. Baki dia. RM. Okey. So, 53500 okey ditolak dengan RM800 jadi baki tinggal lagi 52700 okey 52700 52700 okey kemudian tolak yang kedua pula iaitu pelepasan okey pelepasan ni banyak jadi kita senaraikan okey senaraikan ikut apa yang soalan adalah okey yang pertama sekali ialah individu okey diri sendirilah ha yang pertama adalah individu Okay, RM 8,000. tu dia kat sini tak apa. RM9,000. Sorry. Yang kedua, anak. Dia ada dua orang anak. Okey, anak-anak. Dalam kita beritahu, anak adalah RM2,000. Ini untuk anak. Okey, ya, tu kena hati-hati lah. -hati ya. Sini kena seorang kebat ni. Di sini anak. Dia ada dua orang anak. Jadi, dia ada anak-anak. Bila anak RM2,000, maka anak-anak akan jadi RM2,000 dikalikan dengan 2. Okay, dikalikan dengan 2. Jadi dapatlah potongan sebanyak RM4,000. Nah, itu untuk anak-anak. Okay, yang kedua dia ada rawatan kesihatan. Kita ikut ya apa yang dia bagi kat atas tu. Okay, rawatan kesihatan. Di mana dimaklumkan eh, dia membuat rawatan kesihatan seberjumlah RM350 sahaja. Ha, so itu. RM350. Okay, kemudian dia ada insurans hayat. Di mana hadnya? Okey. Had tujuh ribu. Okey. Had tujuh ribu. Tetapi. Yang. Okey. Okay, ini pun sama juga. Ini ada had juga. Okey. Ini pun ada had juga. Okey. Hadnya RM3,000. Tapi kita hanya belanja RM350. Ambil lah yang terendah tu. Okey. Ambil yang terendah tu. Okey. Insurans hayat pula dia hanya potong setahun RM3,000. Nah, so ambil RM3,000. RM3,000 kemudian dia ada lagi gaya hidup. Di mana hadnya adalah RM2,500. Jadi tolak RM2,500. Sebab bila kira-kira tadi, dia lebih daripada RM2,500. Okey, Dekat sini tadi. Eh. Ya. Kita dapat 3560 Dia lebih daripada RM2,500. Okey, ni lebih dari had RM2,500. Kita buat notasi kat sini. Senang. Okey, sebab kita senang rujuklah kat sini nanti. Okey. Okey seterusnya. Okey sini selesai. Okey. Dah tolak-tolak ni habis. Okey. Dapatkan kira, -kira aja. Okey ini bila tambah semua sekali dapatlah sebanyak. Okey tolak RM. Okey tercampur semua lagi ke situ. Lima tiga. Okey lima dua tujuh ratus ni. Okey. Okey sembilan ribu. Tambah dengan empat ribu. Anak-anak. Okey tambah dengan tiga setengah rawatan kesihatan tambah dengan 3000 insurans tambah dengan 2500 gaya hidup. Jadi potong sebanyak 18850. 18850. Okey. Bila kita tolak dengan yang atas sana okey maka tinggallah lagi sikit bakinya. Okey ni akan tinggal RM okay, 52700. Okey 52700 ditolakkan dengan 18850. Okey, dapat bakinya ialah 33850. 33850. Ini ha, cara untuk kira pendapatan bercukai. Okey, sampai sini saja. Okey, bila minta pendapatan bercukai, sampai sini saja. Sampai dapat takat tolak pengecualian dan pelepasan sahaja. Kalau gaya hidup, uh, sorry, kalau pendapatan boleh ber, boleh kena cukai, pendapatan tahunan tolak dengan allowance. Okey, pendapatan bercukai, pendapatan boleh kena cukai ditolakkan dengan pengecualian dan pelepasan. Sampai itu. Okey. P. E. Adakah Puan Faiza layak menerima rebate cukai berjumlah 400? Okey. Di sini soalan kebat. Iaitu kamu kena hafal lah. Okey. Layak tak layak dapat rebate ni? Okey. Jawapannya ialah layak. Ha, kenapa layak? Kerana Eh, kerana pendapatan bercukainya kurang dari RM35,000. Okay. Bagi pembayar cukai, pendapatan bercukainya kurang RM35,000 automatik dapat rebate RM400. Untuk semua orang lah. Ya, tapi untuk orang Islam, tambah lagi dengan zakat dan fitrah. Okey, itu nah, tu jawapan dia lah. Okey, katakanlah kalau, kalau ada soalan C. Ah contoh, ni sampai B ya. Katakan kalau ada soalan C. C kata, contohnya. ya. Okay, C kata. Oh. Okay, C kata, hitung cukai yang dikenakan. Yang perlu dibayar. Yang perlu dibayar. Contohlah oleh Puan Faiza. Ini kalau soalan minta lah. Okay, ha, ini kalau soalan minta. Kalkalkan sebab dia soalan ni setambah. Okey. Bila dia minta hitung cukai perlu bayar ini bermaksud kita kena rujuk jadual cukai. Okey. Nak rujuk jadual mana? Okey. Jadual pink tadi. Jadual pink yang kita tengok tu lah. Okey. Jadi kat mana jadual dia? Saya cari. Okey. Yang ni ya. Kita ambil ketika yang ni ya. Okey. Yang ni. Okey. Di mana kita ambil kat situ. First sekali. Kita ikut, ikut ini ya. Selaju sikit. Okey, kita rujuk dia Dia dapat pendapatan boleh kena cukai, uh, pendapatan bercukai baru boleh rujuk jadual warna pink ni. Okey, jadual warna pink. macam tak ambil dah. Okey, jadual warna pink tu eh. Uh. Jadual warna pink ni. Okey. Lepas tu kita rujuk. Oleh sebab pendapatan dia ialah 3 uh, boleh bercukai dia ialah 33,000, kita rujuk jadual yang ni lah. Ha, antara 20,000 sampai 35,000. Di mana 20 ribu yang pertama kena 150. Ah ha, ini namanya adalah cukai dasar. Okay. Ini namanya cukai dasar. Okay, bagi yang dah terlupa tu ingat. Eh? Ya. Okay, yang ada perkataan pertama-pertama-pertama tu ini adalah cukai dasar namanya. Okey, yang ada tulis perkataan berikut-berikut tu itu namanya adalah cukai progresif. Okey, ada yang apa? Yang ada perkataan perkataan Berikutnya tu, itu adalah cukai progresif. Maksudnya lagi tinggi pendapatan cukai kita, maka lagi tinggilah cukai kita kena bayar. Ini namanya cukai progresif. Progresif, okey. Jadi pendapatan bercukai dia 33850. Kita baru kira 20000. Jadi 33850 kita tolak pula dengan 20000 yang pertama, okey. Jadi kat sini tolak dengan 20,000 yang pertama. Okey, baki yang ini kita darabkan dengan 3%. Peratus. 3 per 100. Jadi tambahan cukai sebanyak RM415.50. Okey, itu tambahan cukai dia. Okey, RM415.50. Okey, itu cara nak kira pendapatan uh, cukai yang dia kena bayar. RM415.50. Okey, bila kita tambah semua sekali, kita akan dapat dekat sini sebanyak RM okay, 5, 6, 5 dan 5 pusin. Jadi dia kenalah bayar banyak ni. Ini cukai yang dikenakan. Soalan minta cukai kena bayar. Okey, untuk kes ini kena pula tolak dengan rebate. Cukai yang dikenakan tolak pula dengan rebate yang pertama zakat. Okey, dimaklumkan bahawa dia dah potong zakat sebanyak 1800. Okey, 1,800 dia bayar zakat. Jadi, tolak 1,800 ni. 1,800. Okey, kat sini. Ha? Eh. Tolak 1,800. Untuk zakat. Kemudian dapat rebate lagi untuk pendapatan bercukai bawah 1,800. 400 lagi. Ha, ni yang dia dapat Yang dia dapat, banyak lagi. Okey. So, tolakkan. 5,65,5 posen. Ditolak dengan zakat 1800 Ditolak dengan 400 Dapat baki negatif RM1,634.50. Okey. Dapat kat sini nanti negatif RM1,634 dan RM5. Okey. Bila nampak perkataan negatif ini. Okey. Bila nampak perkataan negatif ini. Bermaksud dia tidak perlu bayar cukai. Okay, nampak kata negatif situ, maka dia tidak perlu bayar cukai. Dia tak dapat refund, dia tak dapat refund. Sebab apa? Sebab, sebab, sebab apa tak dapat refund. Okay, di sini dia tidak dapat refund. Walaupun dia negatif. Okay, tapi dia tidak dapat refund. Okay, negatif ni, okay, tidak perlu, tidak perlu bayar cukai tetapi ha, tetapi soalan ini tidak dapat refund pulangan baliklah lebihan lebihan. Okey, kenapa? Okey, kalau soalan ni katakanlah, okey. Kalau soalan tanya eh okay, contohlah soalan ni kata, okey contoh ni contoh eh. Okey, C1 hitung suka dikenakan. Yang kedua dia kata C2. Adakah puan Faiza mendapat okey, puan Faiza Puan Faiza akan mendapat lebihan ataupun refund cukainya. Adakah Puan Faiza akan mendapat refund? Maksudnya adakah lembaga hasil akan bagi, bagi duit belanjanya lebih? Sebab apa? Dia kena cukai 565 saja. Tapi bila, tolak dengan, dengan, dengan zakat, dengan apa rebate cukai ni, dapat negatif. Maksudnya dia, dia dah terlebih-lebih lah cukai dia kena 500 saja tapi yang dia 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 kena dia dapat potongan sampai ribu-ribu lah bakinya. So adakah dia dapat refund? Nah, siapa cuba jawab. Adakah puan Faiza mendapat lebihan ataupun refund dari cukainya? Okey, contoh lah. Saya so, kat atas ni. Okay, contoh ni contoh. Okey, ini contoh. Okey, ini contoh. Okey. Okay, dia punya cukai kena bayar lah 15000 Tolak rebate rm okay? ini dia dapat positif. Ha, bila positif ni maksudnya dia kena, okay. dia kena bayar cukai tu. Dia kena bayar cukai tu. RM14,000 lagi. Tapi untuk kes ni, dia punya cukai kena bayar tu negatif. Okay. So adakah dia mendapat lebihan? Ha, tu soalan saya lah. Okay. Siapa nak cuba jawab? Beri pandangan sikit. Adakah Puan Faiza ni mendapat lebihan cukai? Uh, okay, refund balik. Siapa-siapa saja cuba. Kau nak bagi pandangan. Kat sini, tak siapa jawab. Okay, adakah dia mendapat lebihan? Adakah lembaga hasilkan bagi pada, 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 dia yang ini, yang negatif ni? Sebab apa? Sebab yang dia kena cukai hanyalah RM500 sahaja tapi dia tolak-tolak ribet terlebih-lebih dia tu. Uh, okay. Maksudnya dia, dia, potong zakat lebih, dapat cukai, apa, rebate cukai lebih. Ha, jadi dia dapat negatif. So adakah dia akan mendapat RM1,300 ni? Ada siapa dapat cuba? Adakah dia dapat? Kalau dapat, kenapa dapat? Kalau tak dapat, kenapa tak dapat? Ada nak mencuba? Bagi pandangan? Salah pun tak apa, tak ada salah. Okey je. Cuba. Okey, tengok contoh yang sebelum-sebelum ni. Okey, contoh-contoh yang sebelum ni, tengok contoh, -contoh sebelum ni. Okey. Ah, okey, contoh kat sini. Ini ni contoh naufal ah. Ha? ni contoh. Okey, cukai yang dia kena bayar, okey, cukai yang dia kena 4000. Dia tak ada bayar apa-apa, dia tak dapat apa-apa ribet. So, cukai yang dia kena bayar banyak ni. Kemudian dia tolak PCB. Okey, PCB dia ada potong bulan-bulan RM3000. ah, dia dapat lagi lebihan sini. 1000. dia kena lagi bayar tambahan cukai kat sini. Okey. Ah, tapi untuk kes yang ini. Okey untuk kes yang ini dia memang dapat negatif dah awal lagi. So adakah dia akan dapat refund balik kat sini? Ada siapa nak cuba? Jawab. Bagi pandangan. Kita ada. Okey Imanina, Nadia, Adeline Shifa, Norman. Kau cuba. Fariha. Aku ah, nak cuba? Aiku, saya cuba tapi saya tak pasti kenapa <laughs> Tak pasti sebab dia Okay dapat tak dapat refund dia? Uh, dapat Okay alright Imanina kata dapat Okay jawapannya ialah Tidak dapat Okay Alright jawapannya ialah Tidak dapat okay. Kenapa tidak dapat? Okay kenapa tidak dapat? ya? Okay kenapa tidak dapat? Okay refund eh refund hanya akan hanya akan diberikan jika PCB dibayar lebih. Ha dibayar lebih. Kan tak ada PCB kan? Dia tak ada PCB. Okey, tapi yang dia dia awal ni tolak-tolak ribet ni dia dapat gini. Ha negatif di sini bermaksud dia tidak perlu bayar cukai. Okey. Tetapi kalau okay, kes macam ni, kena okay, nafal tadi, kena okay, nafal tadi sini, sedikit, contoh sebagai, sebagai, apa, uh, ingatan lah sebagai apa, uh, sebagai rujukan lah. Sebagai rujukan. Okey. Contoh so soalan nafal tadi. Mana dia nafal tadi. Okey. Contoh, contoh ni ya. Okey. Contoh yang ni. Bukan. Okey. Mana dia. Ah, contoh yang ni ya. Okey. Ni contoh. Ini eh, ni saya ambil contoh, sebagai contoh. Ya. ini sebagai contoh. Macam, macam mana refund dia dikira. Okay. Alright. So, untuk membolehkan kita dapat refund, ha, kes macam ni. Ha, ni case dia. Okay. Contoh. Cukai kena bayar RM4,000. contoh. Okay, contoh. RM4,000. Contoh. Okay. Dia kena bayar cukai RM4,000. Contoh. Ini contoh. Contoh. Okay. Bila kena top up cukai. Okey, ini bila bila kena top up cukai dengan bila dapat refund, okey. Ni kena top up cukai, okey. Kena top up cukai apabila PCB kita kurang, jadi kita kena top up bayar tambahan. Okey. Ha ini kes ini. Okey, Kita bayar tambahan sebanyak RM1000 bila mana kesnya ialah kita bayar PCB kurang. Okey. Kita kena top up apabila kita bayar kita buat PCB kurang. Okey, ni keluar lah. Eh. Kena tambah bayaran. Okey, kena tambah bayaran. Jika PCB kurang. Okey, kurang. Daripada, daripada cukai. Okey, kita kena, kena tambah. Okey, kita kena tambah kalau PCB kita kurang daripada cukai. Ha, nah, itu penting untuk tahu lah. Okey, kita akan dapat refund pula okey kita akan dapat refund pula okey kita akan dapat refund contoh bila dapat refund okey dapat refund waktu bila okey waktu PCB lebih okey kita dapat refund okey kita dapat refund kita okay. dapat lebihan okey apabila PCB lebih juga contoh kita bayar kita bayar kita bayar ni katakan 400 bulan contohnya jadi setahun okey 400 kali dengan 12 okey 400 kali dengan 12 contohnya okey kita kita dah potong sebanyak 4800 okey 4800 bila ditolak dapat kat sini negatif okey ne oh, sorry bila ditolak kat sini okey dapat negatif RM okey RM 800 okey ha bila berlaku kes begini dapat jawapan negatif selepas tolak PCB. Ha, ini baru kita dapat refund. Okay. okay. kita akan dibayar lebihan okay, ataupun refund oleh lembaga hasil dalam negeri sebanyak RM800. Jadi refund ni hanya akan dibayar selepas ditolak PCB. Kalau tak belum tolak PCB, kalau dapat negatif, itu hanya menunjukkan bahawa kita tidak perlu bayar cukai. Itu saja. Okey. itu kita kena ingat. Dapat refund, kena top up, kena top up tambahan hanya selepas tolak PCB. Selagi tak tolak PCB, tak adalah kena kata -kena, kena bayar tambahan ataupun kena dapat refund. Alright. Kalau di sini negatif maksud awal-awal lagi, kita tidak perlu bayar cukai. Tapi kita tak akan dapat refund balik yang ni. Sebab apa? Sebab ini tak termasuk lagi. Kita belum bayar apa-apa lagi. Okay? Dia hanya akan dapat kalau kita membayar PCB. Okay? Top up cukai. Okay, top up cukai dan refund atau refund. Eh refund hanya akan dikira selepas ditolak PCB. Okay? Tolak dengan PCB. Ha. Itu ha, kena ingatlah. Okay, eh, so jangan silap. Okay, takut silap ni nanya lah. Okay. Okay ya, eh? boleh ya. Eh? Okay, ni je. Okay, kita tengok soalan nombor 11 pula. Cincit gurmit mempunyai pendapatan boleh dengan cukai berjumlah 8.4 juga Okay, pendapatan boleh dengan cukai. Bermaksud dia sudah tolak dia punya allowance. Itu ha, nah, first kita kena ingat. Okay, boleh kena cukai. Yang kedua, okay, yang kedua, dia menderma seribu lapan ratus ringgit. Ha, dia derma seribu ringgit. Kemudian berikut pula adalah pelepasan yang dia layak tuntut. Okey. Ini pula perasaan cukai dia layak tuntut. Okey. Iaitu individu. Okey. Individu dia kata layak tuntut sembilan ribu. Isteri layak tuntut empat ribu. Anak-anak layak tuntut enam ribu. Insurans hayat. Okey, layak tuntut 36 saja. Kenapa? Sebabnya ialah ada had. Gaya hidup. Okey, lebih kita ambil yang inilah. Okey, rawatan perubatan. Ambil yang dia belanjakan. Seribu setengah saja. Ambil mana yang terendah. Okey. Itu maklumat-maklumatlah. Okey. Soalan pertama kata. Nyatakan bilangan anak berusia bawah 18 tahun yang dimiliki cikgu rumit. Okey. Di mana kita tahu anak-anak dia kena cas uh, dia kena dapat dia dapat le, apa tu pelepasan cukai sebanyak rm ringgit. Jadi dia ada berapa orang anak? Jadi yang ni kena ingat eh. Kena ingat. Setiap anak, okey, seorang anak diberikan pengecualian cukai, uh, pelepasan cukai sebanyak RM2000. Jadi di sini bermaksud dia ada tiga orang anak. Okey, sebagai nota sebagai nota kat sini. Okay, sebagai nota sini. Okay. Setiap anak, okay, anak bawah 18 tahun diberikan pelepasan cukai RM2,000. Setiap seorang anak bawah 18 tahun. Kalau lebih, lebih, 18 tahun, okay, lebih 18 tahun, kalau masih belum berkahwin dan tak bekerja, tetap juga RM2,000. Kalau dia dah bekerja, ha, dia kena bayar cukai sendiri lah tak ada dah potongan tu. Okey. Kalau dia dah berkahwin pun tak ada tak ada lagi potongan. Tapi kalau dia masih belajar, dia dapat potongan sebanyak RM9,000. Ah ha, tu kena ingat ah. Ya. Anak yang ni umur bawah 18, sama ada dia masih bersekolah ataupun tak bersekolah dah, RM2,000 setiap seorang. Okey, asalkan dia belum kahwinlah. Tapi kalau dah berkahwin, tak dapat lagi dah. Kalau lebih 18 kalau dia dah kahwin ataupun dah bekerja, tak dapat lagi potongan cukai. Kalau belum belum bekerja, dapat lagi RM2,000. Tetapi kerja sambung belajar, belum kahwin, dapat RM9,000. Okay, hanya nah, tu just pengetahuan sajalah. Kalau soalan keluar tu, dia akan maklumkan lah. Okay, alright. Itu nah, ha, je soalannya. Okay, yang kedua. Soalan B pula. Berdasarkan jadual cukai untuk individu, hitung cukai yang perlu dibayar. Okay, soalan minta apa? Hitung cukai yang perlu dibayar oleh Encik Gurmit. Okay, soalan minta dia kata, hitung cukai yang perlu dibayar. Ha, ni clue dia. Bermaksud, bila, nampak perlu dibayar ni maksudnya, sampai tolak ribit. Okay, sampai tolak ribit. Okay. So langkahnya sama macam cerita kita buat tadi. Macam Puan Faizah tadi. Ha, buat step itu Sama je step dia. Okay. Ah ha, sama step gini. Okay. Sambung sini. Saya, saya laju sikit. Saya, saya copy paste. Laju sikit. Okay. First kali. Pendapatan boleh kena cukai. Ini dia lah. 84,700. 84,700. Ha, itu mula-mula. Tolak dengan pengecualian. Dia ada memberi derma 1,800. Tolaklah 1,800 berarti okay, 1,800. Tolakkan. Bila tolak tinggal lagi tu 83,000. Okey 83,000. Uh, 82,900. Okay, 8, 4, okay, 8, 4, okay, 7, 0, 0. Dia tolak 1, 8, 0, 0. Okay, dapat kat situ. 8, Okey. inilah selepas tolak pengecualian. Dia ada bagi derma. Okey. Yang berikutnya tolak pelepasan. Sama juga boleh buat macam ni. Individu okey, anak tak payah tak ada tunjuk ini sebab soalan dah bagi tahu dah. tak payah tunjuk pengiraan dia. Jadi anak 6000. Okey, tambah kat sini isteri. Ha, isteri. Isteri pun kalau tak bekerja. Kalau bekerja pun kalau bekerja tak tolak juga eh. Okey, kalau, kalau dia bekerja dia kena isi sini di borang cukai dia. Tak boleh tolak kat suami lah. So RM4,000. Anak-anak RM6,000. Okey, rawatan kesihatan RM1,500. Kita ikut apa yang apa yang soalan bagi. Okey, RM1,500. Okey, insurans hayat RM3,600. Okey, RM3,600. Kita ikut saja. Lepas tu gaya hidup RM2,500. Okey soalan akan pusing-pusing gitu ya sama saja. Sama Jadi kita tambahkan sembilan ribu ringgit tambah dengan empat ribu ringgit tambah dengan enam ribu ringgit. Okey lagi ramai anak lagi banyak cukai dia, dia dapat potonglah. Okey punya seribu lima ratus ringgit tambah dengan tiga ribu ratus ringgit dan juga tambah dengan dua ribu lima ratus ringgit. Jadi dapat macam ni. Dua enam enam ratus. Okey dua enam enam ratus. Okey. kemudian tolakkan 82, okey 82900 ditolakkan dengan 26600 jadi dapat bakinya ialah 56300. Okey 56300. Nah jadi ya ini dia, dia kena cukai. Okey ini ialah pendapat uh, ini ialah okey ini ialah pendapatan bercukai. Okey pendapatan bercukai. Yang dia kenalah. Banyak tu. Eh, dah sampai begini, barulah kita rujuk jadual cukai. Selagi tak dapat yang ini, belum dapat lagi lah. Belum kilo lagi lah. Ha? Ha, dah dapat yang ini, barulah kita rujuk jadual bercukai kita yang warna pink tu. Eh, lepas tolak pengecualian, tak apa -apa, barulah kita tengok jadual tu. Okay, so jadual dia. 56000 berada kalau ke mana saya cari, -cari uh, ni ah ya. cari cari, jap tak mana saya cari mana dia tak boleh okey kena ambil ni ya. copy paste pinjam okey so copy dia senang. Dia okay. ni senang jimat asal sikit okey wujud kat sini okey jadi kita kena selalu buat drill so soalan, ni ah ya. Just, just soalan je soalan je berulang-ulang je Okey, saya tulis kat sini. Tengok. Okay, so untuk yang ini. First kali, RM50,000 yang pertama automatik kena RM1,800. Okay, ini nama tadi adalah cukai dasar lah. Okay, tak boleh tulis Info je. Ini adalah cukai dasar. Okay, yang bawah tu pula lah. Namanya adalah cukai progresif. Okay, yang bawah ni namanya adalah cukai progresif. Progresif. Semakin tinggi cukai uh, pendapatan kita, semakin tinggi lah cukai dikenakan. Okay. So yang dia kena lima enam tiga ratus. Dah kira lima puluh ribu. Baki lagi enam ribu tiga ratus tu kita lah. Okay. Kita darabkan dengan empat belas ratus. So lima enam tiga ratus. Tolak dengan lima puluh ribu. Tutup kurungan. Kita ikut yang tu kan. Eh. Ha, darab dengan empat belas per seratus. Okey, jadi dapat tambahan cukai lagi sebanyak 882. Okey, 882. Okey. Tambah 22 akan dapat 2682. 2682. Itu. Okay, Inilah jumlah cukai yang dikenakan. Kemudian tolak pula dengan rebate. Ha kat sini. Dekat sini tak nyatakan apa-apa. Okey, cikgu gurumi tak nyatakan apa-apa, okey. Yang yang 400 pun tak dapat. Sebab apa? Bercukainya ialah 5630. Lebih dari 3,000. So tak dapat lah. Rebate dah tentu lah. Tak ada. Sebab apa? Dia bukan Islam. Okay. Jadi kosong. Jadi jumlah sekian kena bayar. 26. Okay. 2682. Sama lah. Sama je. Okay. Itu cara dia. Okay. Selesai soalan B. Yang C pula kata. Encik Gurmit ada buat PCB. Potongan cukai berjadual. Okay. Dia ada buat PCB RM150 sebulan. Ha, ini maklumat kata lah. So adakah dia perlu bayar lebih cukai? Berikan justifikasi. Macam nak berikan justifikasi? Kita buat kiraan lah. macam kes ni. Okay, macam kes yang tadi. Pinjam jat ni. Okay, pinjam macam ni. Eh. Okay. Kita tengok. Adakah dia kena, dia kena buat bayaran tambahan? Kita check tengok. Okay. Cukai yang dia kena bayar sebanyak RM2682. Okey, 26820. Okey, dia punya potongan cukai setiap bulan 150. Kalau setahun, okey, kalau setahun 150 didarabkan dengan 12 akan dapat sebanyak 1,800. Okey, dia sudah potong awal-awal 1,800. So di sini dia dapati masih ada baki sebanyak okey sebanyak 2682 ditolakkan dengan 1,800. ke okay, 1,800. Jadi masih ada lagi baki sebanyak 882. Okay, masih ada baki lagi sebanyak 882. Nah, jadi ini bermaksud. ini bermaksud. Encik Gurmit. Encik Gurmit. Perlu membuat bayaran tambahan sebanyak RM882. Sebab apa? Sebab cukai yang dia kena bayar lebih tinggi daripada PCB yang dia bayar. Okey, tu cara nak nak kira dan aja. Okey. Right, settle lah tu eh. Okey, kita tengok soalan yang berikutnya. Kali ini, Encik Zahari ada pendapatan boleh kena cukai sebanyak RM98,200. Jangan set dekat kat jap. Okey, tak ada. Okey, erat. Right. Okey, kita ah. Ha? Okey, Encik Zahari ni dia ada banyak ni. Okey, maklumat dia. Ha? Okey, ini soalan kebat aras tinggi lah sebab dia banyak maklumat. Okey. Sama juga macam selalu kita buat, kita buat tadi. Okey. Pendapatan boleh kena cukai. Ha, ini rujukan kita utamalah. Okey. Kemudian dia kata itu adalah berikut adalah yang telah dia belanjakan. Okey, dia tak bagi tahu mana satu pengecualian pelepasan semua tu tak tahu. So kita kita, tahu lah sini. Jadi kita tahu first kali kita, kita, kita asing-asingkan semua tu. Okey, yang ini adalah pelepasan. Okey, macam ke ke tadi lah kita saya saya akan, pelepasan. Okey, dapat dapat berapa? RM9000. Kita ikut RM5500, er, sorry. 5500. Ikut apa yang kita belanja tu lah. Okey, lepas tu rawatan kesihatan. Okay, rawatan kesihatan. Dimaklumkan dia membelanja sebanyak 1750 lah. 1750. Okey, majalah pun pelepasan juga. Kita biar dulu. Okey, ni pun majalah pelepasan, uh, pelepasan juga. Oops. Okay, majalah pelepasan. Okey derma pengecualian. Okey derma pengecualian. Pengecualian. Okey lepas tu lagi potongan cukai uh, zakat fitrah. Okey ini adalah rebate. Okey inilah rebate. Rabat. Okey. PCB. Ah PCB ni dia ialah PCB lah. Itulah kata rebate apa tak. Okey ini adalah PCB PCB lah. Okey. Ah ini adalah PCB. Okey. Bila kita banding bawah ni pula. Semasa so, dia isi borang cukai, dia rujuk begini. So, individu pelepasan. Dapat berapa? Dapat RM9,000. Isteri dan anak-anak pelepasan. Dapat berapa? RM8,000. Okey, RM8,000 ni bermaksud dia ada seorang isteri dan juga seorang, dua orang anak. Bukan seorang. Dua orang anak. Eh? Sebab setiap seorang anak RM2,000. Okey. Anak OKU. Dia lebih sikit. RM2,500. Ha, dah akan dapat juga pelarasan 2,500. Okey. KWSP. Yang pelepasan. Okey. Di mana maksimum 7,000. Tetapi yang kita potong hanyalah 5,500. Ikut mana terendah. Kita akan ikut mana yang terendah. Ambil yang ni lah. Okey. Lepas tu. Gaya hidup. 2,500 uh, maksimum dia. Di sini dia ada 5,000 lebih. Jadi ambillah 2,500 sahaja. Ambil yang rendah. Oke, eh, lepas tu lagi, sambung lagi. Okay, dah cukup. Oh, lemak. Sekejap, ya. Okay, seterusnya. Okay, kita ambil yang ni. Ya. Kita ambil ni se sewarna kan senang terujuk. Ambil yang ni. Okay, yang ni pun ambil yang ni. Okay, ambil mana yang terendah lah bagi kita. Okay, dua ribu setengah. Lepas tu, rawatan kesihatan ha, juga. Di mana dia ada buat 1750. So ambillah yang rendah 1750. Okey. Terus orang kata menggunakan jadual cukai penduduk individu tak 2020 hitung jumlah bayaran cukai tahun tersebut. Okey. Soalan minta apa? Bayaran baki cukai. Soalan minta kita kira berapakah baki cukai yang kita kena bayar. Okey, ini bermaksud nampak kata baki cukai kena bayar, ini sampai tahap PCB. Okey, bila nampak gini bermaksud sehingga tolak PCB. Okey, tolak PCB. Oops. Okey, kalau sekali setakat kata cukai kena bayar, Sekarang sampai rebate saja. Habis nampak sampai kena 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 baki cukai, ini merujuk kepada sampai tahap mengira PCB. So langkah kerja macam mana? Sama macam kita buat tadi yang ni. Kita, kita pinjam jap. Pinjam cikgu ni kejap sampai sini untuk mempercepat kira kita. Okey tak sini. Okey mula-mula pendapatan boleh kena cukai. Atas sekali. Sembilan lapan dua ratus. Masuklah. Sembilan lapan dua ratus. Tolak pengecualian derma. Okay, dalam kes ni ada derma. Seribu. Ah, ha, tolak seribu. Baki lagi sembilan puluh tujuh ribu dua ratus. Okay, tolak pelepasan. Apa yang dia ada? Individu sembilan ribu. Isteri dan anak. Ah, ha? Isteri dan anak. Okay, isteri dan anak. Isteri dan dua anak. Lapan ribu. Okay, masuk situ lapan ribu. Kemudian ada lagi anak. Ha, kita ada anak OKU. Anak OKU. RM2,500. Masukkan RM2,500. Okey. Kemudian dia ada apa lagi? KWSP. 5500 Okey. Dia ada insurahayat KWSP. RM5,500. Rawatan kesihatan. Dia ada RM1,750. Gaya hidup RM2,500. Okey. Gaya hidup RM2,500. Kita ambil ikut yang ni lah. Okey. Bila tambah semua sekali... Okey, kita tambah semua sekali. 9,000. Okey, 9,000. Ditambah dengan 8,000 isteri dan anak-anak. Tambah 2,500 anak istimewa. Okey, tambah lagi dengan 1,750 rawatan kesihatan. Tambah dengan 5,500 insurans hayat. Dan tambah 2,500 untuk gaya hidup. Dapat pertama sebanyak 2,9250. Okey. 29250. Okey. Tolakkan. 97200 Ditolak dengan 29250. Jadi tinggal baki lagi sebanyak RM 67950 Okey. 67950. 7, 9, Okey. Okay. Kalau soalan minta sekali pertama cukai sampai sini saja. Kalau dia minta sampai cukai kena bayar, sambung lagi. Ha, tengok sini. 6, 7. Kumpulan yang ni dekatlah. RM50,000 yang pertama, automatikkan ni. Okey. Jadi, 6, 7. Okey, 6, 7. 9, 5, tolak pula dengan RM50,000 yang pertama. Okey. Okey, tolak RM50,000 yang pertama. Jadi, kita buat kiraan kena kira kereta. Kira kira kira. Okey, 6, 7, 0. Tolak RM50,000 yang pertama. Okey, baki ini darabkan dengan 14%. Okey, 14/100. per 100. Jadi cukai tambah kena bayar sebanyak 2513. Ah ha, masuk sini. Okey, 251300. Okey, tambahkan akan dapatlah kat sini 4000, okey 4313 ringgit. Ini jumlah cukai yang dia kena. Tolak pula dengan rebate zakat Okay. Uh, Rebate empat tu tak, tak, layak sebab apa? Sebab dia yang pendapatan bersyukur yang RM10,000. Okay. Zakat. Zakat RM120 sebulan kalau setahun RM1,440. Iaitu RM1,20 kali dengan RM12. RM1,20 kali dengan RM12. Okay. Dapat itu RM1,440. Okay. PCB RM200 sebulan termasuk asyik senang. Okay. PCB RM200 sebulan. Jadi kalau setahun 2,400. Okay, alright. So, kita masukkan. Okay, tolak dengan zakat. Okay, nak tulis sini tak apa. Nak tulis sini boleh, tak salah. Okay, 1 RM1,020. Darab dengan 12 setiap bulan. Okay, darab dengan 12 setiap bulan-bulan tu. Jadi, potongan sebanyak RM1,440. Okay, 1,440. Empat, empat kosong. Okey, bila, bila kita tolak dua benda ni. Empat, tiga, satu, tiga tu. Okey, empat, tiga, satu, tiga. Tolak dengan satu, empat, empat kosong. Okey, tolak dengan satu, empat, empat kosong. Jadi, bakinya tinggal dua, lapan, tujuh, tiga. Dua, lapan, tujuh, tiga. Ini inilah cukai yang dia kena bayar. Tapi soalan minta apa? Soalan minta cari baki cukai kena bayar. Jadi bila masuk ke itu saya tolak PCB tak? Lah. PCB-nya berapa? PCB-nya dah 2,400. Eh tolak lagi kat sini. Okay. Tolak lagi sini. Tolak lagi. Dia dapat jawapan ni tolak lagi. Okay. Tolak lagi dengan PCB. Iaitu PCB dia kata setiap bulan potong RM200. Okay. Darab dengan 12 bulan. Darab dengan 12 bulan. Oh, betul lah. Saya rasa silap Okey 200. Jadi tolak dengan 2400. Okey tolak lagi dengan 2400. Okey bila tolak tolak ni dapat bakinya lagi sebanyak okey maksudnya dia masih kena top up bayaran dia sebab sebab PCB kurang. Jadi kena bayar lagi sebanyak RM 47300. Ha, inilah jawapan akhir sekali. Dia kena bayar tambah hari sebanyak RM47300. Sebab PCB kurang daripada cukai. Okey, selesai kira hanya begitu. Okey, B soalan kebat. Encik Zahari ni dah isi borang cukai, dah hantar borang cukai dan dia tahu. Dia kena bayar lagi sebanyak RM47300 ni. Tetapi malangnya, okay, malangnya dia terlupa buat bayaran. Okay. Cik Zahari terlupa buat bayaran. Okay, bayaran baki cukai. Okay, dia tahu dah. Dia dah isi borang cukai. Dia dah hantar borang cukai. Dan dia pun tahu dia masih lagi ada kena bayar cukai tambahan. RM403. Tetapi lepas-lepas tu dia terlupa. Terlupa nak bayar cukai tersebut. Borang sudah hantar tapi tak, dia tak bayar. Okay, so apa jadi? Okay kalaulah didapati bersalah oleh mahkamah okey di bawah akta manakah section manakah dan apakah hukumannya siapa boleh bagi tahu saya dan kawan-kawan lain apakah hukuman bagi orang yang terlupa bayar cukai akta mana section mana dan apakah hukumannya okey silakan anyone aku nak cuba Okay, kita ada Fariha, kita ada Akma, kita ada Nadia, Adelin Shifa dan Norman. Okay, imannya dah cakap tadi dah. Okay, siapa yang cuba? Dia ada isi borang cukai, dia tahu dia kena bayar tapi dia terlupa bayar. Okey, kita, okay dalam, topik, dalam topik cukai dan ni kita ada empat, atau uh, empat section kita kena ingat. Okay. Section, so section apa ni? Ha, siapa ingat? Adeline Shifa ingat? Akma ingat? Nadia ingat? Norman ingat? Fariha ingat? Imanina ingat? Okey. Tak ingat, ya? Ah? Okey, jadi kena jadi kena ingatlah. Okey, kena ingat takut kalau masuk dalam kertas satu. Okey, untuk cukai pendapatan ialah okey, kita ambil yang pendek-pendek ya, tak yalah hafal akta cukai yang atas 965 tak payah. Okey. Hanya ambil pendek-pendek ya. Okey, untuk cukai pendapatan dia ialah akta 53. Okey, seksyen mana ni? Okey, terlupa buat bayaran termasuk dalam kategori sengaja tidak membayar cukai. Okey. Ha, ini kita giri. Seksyennya adalah seksyen satu empatkah? Satu-satu empat. Satu-satu empat. Okey. Satu-satu dua tidak melaporkan cukai. Satu-satu tiga kurungan A kurungan satu kurungan A uh, pendapatan tidak benar. Seksyen lima tiga satu-satu tiga kurungan kurungan satu kurungan B, tanggungan tak benar. Okey, yang ni satu empat lah. Okey, akta lima tiga, seksyen satu satu empat. Yang mana hukumannya apa? Okey, kita kena rujuk balik lah. Eh. Kena rujuk balik. Okey, kena rujuk balik. Kita punya, kita punya nota yang pertama dulu. Cukai yang pertama dulu. Okey, mana dia ni? Okey, yang bagian ni eh. Yang ni. Okey, ini lah. Okay, eh. Dia ada empat eh. Yang pertama, tidak maklum cukai. Seksyen 112 Atal 53 Yang kedua adalah Lapor pendapatan tak benar 113A Maklumat tak tepat memiliki tanggungan Dengan anak, dengan isteri apa tu 113 kurungan B okay, Yang kes ni adalah Dia isi borang cukai Dia hantar borang cukai tapi dia sengat, Terlupa bayar Jadi dia akan dicas sebagai Sengaja mengelak cukai Jadi kategori inilah saya kena Akta 53, Seksyen 114. Dan dendanya inilah. Inilah hukuman dia. Okey, denda seribu ke sepuluh ribu. Penjara tak lebih tiga tahun. Ataupun kedua sekali. Serta dia kena penalti cukai sebanyak 300% peratus daripada nilai tukang lapor. Maksudnya sini ialah, kalaulah dia kena tu, okay, denda kena memang kena antara 1,000 ke 10,000. Penjara pun akan kena kalau dia tak mampu bayar denda. Dan penalty kena 300%. Maksudnya, dia kena bayar cukai RM473 sahaja. Okay. Itu yang dia kena bayar cukai. RM473. Tapi kalau dia dapat masalah, dia kena bayar sebanyak 300%. Peratus. So, darab dengan 3 per 100. Tiga ganda lagi. Jadi, dia kena bayar sebanyak RM1400 asalnya kena 400 sahaja tapi kerana dia terlupa dia boleh denda sampai maksimum ialah 1419. So rugilah. Okey, rugilah sebab apa? Sebab kerana terlupa sahaja. Okey, alright. Ah ha, tu jawapan untuk soalan ini. Okey. Sekarang kita tengok yang ni pula ah, uh, cukup ah. Uh. Okey, untuk yang baki satu soalan lagi ni, awak buat sendirilah ya. Ah, uh, sebab kita uh, tak mau banyak banyak-banyaklah. Buat yang okay. uh, sendiri yang ni. Okey, rujuk sini ya. Ah, rujuk sini ya. Ini ini adalah gaji dia termasuk dengan bonus, allowance, apa semua. Tapi ini allowance kena cukai lah. Okay, ini kena cukai. Maksudnya ini kira semua sekali. Okay, kira semua sekali. Lepas tu nanti dah dapat jawapan tu ni. Tolak-tolak lah. Dengan maklumat-maklumat -maklum. sini, bonus, sini kat sini. Lepas tu ada maklumat -maklum sini ya. Dia ada buat potongan cukai berjadual. Dia beritahu lah setahun berapa. Okay, ini buat sendiri lah. Ya. Ini buat sendiri. Okey. Okay. Sekarang saya nak masuk pada part yang berikutnya. Okay, ini cukai pendapatan. Eh. Ya. Okay, so tinggal lagi kita nak, -nak belajar adalah tentang pengiraan cukai kalau di bersama-sama lah. Okay, ini kita taksir bersama-sama. Okay, nanti saya akan ajar kemudian. Okay. <coughs> Boleh lah. Okay. Untuk, so, untuk soalan, soalan yang ketiga bulan ni, buat sendirilah. Okay, buat sendiri. Sebab apa kita nak lompat sikit. Okey. Itu adalah cara pengiraan cukai pendapatan. Okey, dia banyak sikit lah. Dia banyak sikit. Tapi stepnya sama-sama. Kalau kira pendapatan, uh, sorry, cukai, di, cukai di, dikenakan, just boleh cukai tolak pengecualian, tolak pelepasan. Kalau dia minta cukai yang kena bayar, dah dapat pendapatan boleh ke cukai tadi, rujuk jadual naping tu. Okey. Kemudian tengok yang pertama, yang berikutnya. Kemudian tolak dengan rebate kalau ada. Lepas tu dia minta dia tanya adakah kena, kena, kena bayar tambahan ataupun dapat refund. Rujuk pula kepada PCB. Kalau PCB kurang daripada cukai, kita kena top up bayaran. Kalau PCB lebih daripada cukai, kita akan dapat lebihan refund. Okay? Ha, itu cukai pendapatan. Okay. Kita masuk part yang kedua. Okay kali ini tentang cukai jalan, cukai pintu, cukai tanah dan cukai jualan serta cukai perkhidmatan. Okey, empat cukai ni walaupun banyak tetapi mudah. Okey, cukai jalan, cukai pintu, okay, cukai tanah dan cukai jualan dan perkhidmatan. Okey, walaupun banyak jenis cukainya tetapi cara pengiraannya adalah mudah. Okey, Contoh. Kita pergi boleh suka jalan dulu. Saleh Hudin. Seorang eksekutif kewangan di sebuah bank dekat Shah Alam. Dia ada dua buah motosikal dengan kapasiti enjin 125 dan 150. Selain itu, dia juga ada dua buah kereta untuk kegunaan sendiri. Dengan enjinnya ialah 130cc dan 216cc. Okay, dia ada beza dan dia ada kereta eh uh, 200 cc uh, Honda. Okey Honda. Alright. Berdasarkan jadual cukai motor di bawah, Ni soalan kata hitung jumlah cukai motor perlu dibayar. Okey, jadi soalan minta di mana dia nak bayar untuk kesemua kenderaan miliknya. Ah, ha, tu soalan kata Suruh hitung cukai motor yang dikenakan untuk kesemua kenderaan yang dia ada. Okey. Kalau insurans dulu. Okay, kalau dulu insurans, awak belajar untuk mengira kadar insurans, awak tengok 3C. Okey. Lokasi, CC dan polisi. So, untuk kes cukai motor pun sama juga. Awak kena tengok dua benda dulu. Yang pertama adalah jenisnya. Ha, itu yang pertama. Okay? Untuk kes ni kalau kita tengok, yang pertama adalah tengok jenisnya. Ha, ni kena ingat. Okay, first sekali adalah jenis. Eh okay, lihat. Okay, first sekali adalah jenis. Sama ada motor atau kereta. Okay, tu yang pertama. Eh okay, mesti tengok dia punya jenis kenderaannya. Moto atau kereta atau bas mana tapi dalam kes ni biasanya kita akan buat motor kereta motor kereta je lah. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua selepas kita tengok dah tu tengok pula okay, jenis dia sama ada motosikal okay, motosikal okay, ataupun kereta motokar. Uh, motokar kereta lah. Okay. Yang kedua tengok ialah lokasinya sama ada Semenanjung ataupun Sabah-Sarawak. Itu yang kedua. Okey. Yang ketiga ialah tengok dia punya sisi. Sama juga. Ha? Tengok tiga benda juga. Sama macam cukai. Cukai dia tengok lokasi, sisi dan polisi. Ha, untuk yang ini dia beza sikit. Ya? Iaitu tengok jenis, tengok lokasi, tengok sisi. Okey. Alright. So ya ini pun kamu kena ingat juga. Okay. Kamu kena ingat juga. Tidak perlu kata apa? Tidak perlu hafal jadual ni. Jadual ini akan diberi dalam exam kalau soalan ini minta. Soalan ini keluar. Yang kau kena ingat apa dia? Jadi ya, ni. Ingatlah dia jenis. Okay. Kita tengok ah ha. Satu-satu tengok. Supaya mudah nak kira. Okay. Nak mudah kita buat untuk jadual lah. Senang. Okay. First kali dia ada motosikal. Eh, motosikal kuasanya adalah 125 cc. Saya takut saya lupa. Eh, 125. Yang kedua, motosikal juga. Tapi motosikal besar. 350 cc. Yang ketiga, dia ada kereta. 1300 cc. Yang ketiga, empat, dia ada kereta juga. Lagi satu, kereta juga. Eh, sisinya adalah 2160. Nah, tu first kali. 2160. Sisi. Okey. Ah, tu step pertama. Tentukan jenis kenderaan. Kemudian tengok sisi dia lah. Ha? Jadi, sisi dia. Lokasi. Okey. Sekarang ni dia berada di Semenanjung. Syah Alam. Jadi rujuklah jadual Semenanjung. Okey. Jadual pula ada beza dia antara motosikal dan juga kereta. Okey. Ini untuk kapasiti enjin motosikal lah. Ini untuk motosikal. Okey, uh, jadual ni tak perlu hafal akan diberi kalau keluar exam. Okey, untuk motosikal dia ada enjin 25 125 cc. Jadi ada kat sini. Di bawah 150. Jadi berapa dia kena, kena, bayar cukai? Percuma sahaja. Tetapi jangan tulis percuma lah. Dia jangan biar langsung. Tulislah RM kosong. Tak kena cukai. Okey. Untuk motor yang kedua, 350. Kumpulan mana? Kumpulan yang ini. Nah, ini kumpulan yang kedua. Motor dia yang kedua tu kategori ni. Yang mana? Semenanjung Malaysia. Dia kena bayar RM180. Okey. Kalau Sabah Sarawak RM30 sahaja. Ha, Sabah Sarawak dia rendah. Trade motor besar sikit kat Semenanjung RM30 dia baru RM9 lah. Motor yang besar sikit RM50 kita RM12 dia. Motor lagi besar RM10 kita RM30 baru dia. Motor yang besar lagi jenis besar yang jenis orang bawa apa? Bawa laju-laju kat highway tu. Ha, tu Semenanjung kena RM350. Sabah Sarawak baru RM40 sangat murah. Kenapa murah? Kerana kerajaan nak bantu orang sana atas faktor jalan raya yang tidak elok. Okay. Jarak atau tempat-tempat tu jauh. Okey. Jadi nak bantu untuk mengurangkan kos. Okey. Dan menambahkan pendapatan mereka. Okey. That's why lah harga di sana dikurangkan setinggi-tingginya lah. Okay. semenanjung Sebenarnya tinggi mahal sebab apa? Jalannya cantik, tempat dekat-dekat dan sebagainya. Okay. So untuk kes ini dia kena sebanyak RM180. Okay, itu untuk motosikal. Kereta pula. First kali dia ada RM1,300. Okay, rujuk jadual enjin kereta enjin ini. Okay, Semenanjung Malaysia. Okay, rujuk Semenanjung Malaysia. Syah Alam Semenanjung Malaysia. Rujuk ni dulu. Di mana, ha, di mana untuk kereta 1,300 cc dalam kumpulan yang ini. Okey. Yang ni. Di mana automatik kena RM70 dan tak ada tambahan lain, -lain lagi. Okey. Jadi untuk kereta ni RM70 kena. Okey. Yang lain satu kereta dia. Kereta 2160. Dalam kumpulan yang ini. Nah, kumpulan ni ya. Jadi kat sini 2160 ada dalam kumpulan yang ini. So macam mana kita nak kira dia? first sekali ialah kita rujuk dia punya kadar asas. Di mana bagi kereta lebih 2000 cc automatik kena RM380 cukainya. RM380 memang kena lah. Ini namanya adalah cukai asas. Dan ditambahkan lagi dengan dia kata untuk 380 ni dia merujuk kepada bayaran untuk 2000 kan 2000 eh 2000 sisi yang pertama sahaja. Eh okay, ini 2500 ini 3000 typo ya. Eh okay. so untuk 2000 yang pertama automatik kena sebanyak RM380. Dan baki berikutnya, setiap satu sisi kena cas RM1. Jadi dekat sini, kereta dia 2160, tolak 2000 yang pertama dah dikira, aa, darabkan dengan RM1. Jadi tambahan lagi sebanyak RM, okay, RM 160. Itu nah, cara, cara kira dia. Jadi lepas tu soalan tanya berapakah yang dia kena bayar ke, Bagi semua-semua tu. Jadi kat sini kita buat lagi ni. Okey. Eh okay. jumlah cukai yang perlu dibayar. Okey ni buat buat nota jelah. Bayar untuk empat kenderaan itu kenderaan okay, tambahkan saja semuanya Ha, dapatlah jawapan Okey Iaitu Yang pertama tu kosong Tak kena apa-apa Yang kedua tambahnya Kena 180 Okey Tambah RM180 RM180 Yang ketiga kena RM70 Okey RM70 Dan yang keempat ialah Kena lagi sebanyak RM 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 Okey, uh, 70 tambah dengan ini akan dapat okey, ni tinggal okey. 380 yang asas dia tambah dengan tambah sisi lagi 160 lagi. Jadi 540 sini ya. Ha sini 540. Okey, tambah sini 540. Okey, bila tambah tambah semua dapatlah cukai yang kita bayar sebanyak, okey untuk keempat-empat kenderaan kita kena lah bayar sebanyak RM okay, kan kereta ya 180 tambah 70 tambah dengan 540 okey dapat jawapan iaitu 790 RM 7 Lupa. 790 okey itu inilah dia cara pengiraan bagi cukai jalan Tengok jenis kenderaan. Tengok lokasi. Dan tengok sisi. Okay. Kemudian rujuk jadual. Motosikal lain. Kereta lain. Sabah Sarawak lain juga. Okey. Selesai tu. Contoh kedua. Ali ini. Dia berada di Sarawak. Okey Sarawak. Yang kedua ada motosikal. Dia ada motosikal. Okey, di mana enjinnya 280. Dia juga ada dua kereta. Okey, dia ada dua kereta. Yang mana enjinnya 16. Okey dan 3875. Okey. Rujuk jadual kita. Ayat ini ni ialah enjin bagi motosikal. Okey, alright. Motonya 280 dalam kumpulan yang ini. Jadi kena berapa? Ha, kena RM30 saja sebab berada di Sarawak. Kalau Senanjung, RM180. Okay, sama juga. Eh? Nak mudah, buat jadual gini. Okey, motosikal 250. Okey, kena sebanyak RM eh, 280 RM 30 ringgit. Ha tu dia mula-mula. Okey, RM30. Okey, Kereta yang kedua. Okey, kereta yang pertama 1600. Okey, 1600. Ha ni ke tengok jadual. Sabah, Sarawak. Okey. Seribu ratus. Dekat mana? Ha, dekat sini. Kategori dia. Okey. Tak ada fikir banyak. Tengok dekat sini. Nah, ini jawapan dia. Untuk kereta yang pertama. Jadi seribu ratus tujuh puluh dua ringgit. Kalau semenanjung tadi. Tujuh, semenanjung tadi. Seribu ratus dua ratus ringgit. Ha, beza jauh lah. Okey. Lepas tu. Okey. Tulis tu. Daratkan. Okey, dekat sini RM72. Ah ha, masuk RM70. Kemudian kereta yang berikutnya kereta besar dia. Kereta Vellfire Alphard dia 3875. Okey, 3875. 3875. Okey, kategori mana? Okey, masuk kategori melebihi, ya ha, melebihi. Okey, melebihi 3000. Yang mana automatik kena mula-mula ialah -mula 1024. Confirm kena mula-mula. cukai asas Okey untuk bakinya, okey kereta dia tu berkapasiti 3875, okey tolak dengan 3000 yang pertama, okey, jadi 875 tu darabkan dengan RM35 sen. kira je, senang je. Okey, jadi dekat sini 3875 tolak 3000, okey tolak 3000. Okey. 785. 785 ni darabkan dengan RM1.35. Ditambahan lagi sebanyak 1.05975. Okey, 1.05975. 1.05975. Ini untuk tambahan dia kena bayar. Keseluruhannya, tambah lagi dengan 1.024. Okey, 1.024 yang basic dia tambah dengan Okey, tambah dengan 3875 tolak dengan 3000 tutup kurungan dapat jawapan 1899. Okey 1899. Saya cakap saya silap. 1024 okey tambah dengan 3875 tolak 3000 so 875 dah. Okey darab dengan RM35 tak darab lagi. Okey ah ha, dapat kat situ? 2205 25 sen. Okey, 2205 380 ni. Oh. saya salah kira ah. Ha. Tolak 3000, nak tinggal sen ni. Okey, betul tu. Alright, akan dapat ni 2205 25 sen ni. 2205 25 sen. Ini jawapan untuk kenduk kereta 3875. Okey. Berapakah jumlah yang kena bayar? Ha, tambah semualah. Yang pertama saya tadi RM30. Ha, tambah dengan RM72. Tambah dengan RM2205 dan 25 sen. Ha, dapat jawapan dia. RM2205 Okey, RM2,205.25 tambah dengan RM72 tambah dengan RM30. Okey, dapat jawapan dia. 2307 25 sen. RM2307 dan 25 sen. Itu cara dia. Okey, inilah cara pengiraan cukai jalan. Okey, sangat mudah. Okey, cuma saya nak tahu sini satu ya. Nak kita awak sini ya. Tengok contoh. Tengok contoh jadual ni. Okey, tengok jadual jadual ni ya, mula-mula. Satu ah uh, RM1,200, RM1,400, ni kancil yang ke bawah, RM70 kadar dia. Tapi yang RM1,416 ni, RM690. Tinggi tiba-tiba. Tiba-tiba lepas tu, jatuh balik RM280. Kenapa ha, kenapakah? Okay, kenapakah? Ha, ah, yang tu PK sendiri lah kenapa. Okay, alright. Okay, sama macam Senanjung Malaysia juga. Okay, tengok, tengok. Jenis cukai pun tengok. Jenis cukai, tukar tangan boleh tak? Yang ni 40 sen. 40 sen. Okay, tiba-tiba terus naik rm 1 Kemudian RM2.50, jam RM4.50. Okay, dia lompat jauh eh. lah. E, maksudnya orang pakai kereta mewah ni, lagi tinggi cukai dia. Okay, alright eh. Sambung. Ah, ha, yang ni pula sama juga ni. Tengok sini. Yang ni RM32. Tapi yang ni kurang sikit RM25. Yang eh, ni RM50. Ah, ha, kenapa sini kurang? Ha, kerana dekat sana, ramai penduduk pakai kereta jenis ini. Kenapa? Faktor jalan raya lah. Okay, itu itu just, just tahu je lah. Just tahu saja. Okay. Ha, itulah itu adalah cara mengira cukai jalan. Tengok jenis kenderaannya. Tengok lokasinya. Dan tengok sisinya. Okay. Alright. Okay. Sekarang kita tengok pula cukai pintu. Ha, cukai pintu pun senang juga. Okay cukai pintu ni dia bergantung kepada pihak berkuasa tempatan PBT nak tentukan berapa peratus jenis macam mana Itu ha, tu semua tu bergantung pada majlis, majlis uh, PBT sendiri pihak berkuasa tempatan tapi dari segi formulanya mudah saja okey untuk cukai pintu formulanya ialah sama dengan kadar cukai pintu okey kadar cukai pintu Okey, didarabkan dengan okey, didarabkan dengan nilai tahunan. Ha, ini adalah formula bagi cukai pintu. Okey. Ini adalah formula bagi cukai pintu iaitu kadar cukai pintu darab dengan nilai tahunan. Okey, apa itu nilai tahunan? Ah ha, ni just kita tahu ya. Okey, apa itu nilai tahunan? Okey, ini jenis pengetahuan. Eh? Okey, apa itu nilai tahunan? Okey, nilai tahunan ini merujuk kepada merujuk kepada jangkaan pendapatan jika hartanah itu disewakan, okey, disewakan selama setahun. Ha, itu maksudnya. Okey. Ah, uh, pihak kesempatan andakan kalau lah rumah jenis tu disewakan dekat, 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 uh, disewakan setahun, uh, berapakah ni jumlah pendapatan dia? Itu uh, maksudnya dalam tahunan, okay? Alright. Okay, contoh, terus contoh terus. Okay, contoh soalan ni. Encik Mohtar ni dia ada sebuah rumah teres dua tingkat dekat Puncak Alam ni, okay? Yang mana? rumah tersebut berada di bawah penyeliaan Majlis Pembenaran Kuala Selangor, MPKS. Okey, selesaikan setiap sesi berikut kita. Dia kata tu, pada tahun tersebut, nilai tahunan, okey, ni clue. Okey, nilai tahunan rumah tersebut, okey, ditafsirkan bernilai 21600. Okey, dan kadar cukai pintu pula dimaklumkan kat sini bernilai 2.75% setahun. Jadi soalan minta apa? Soalan minta hitung bayaran cukai pintu yang dikenakan. Okay, itu soalan minta. Jadi kelunya ikut yang kuning tu. Okey. Cukai pintu eh, sama dengan kadar cukai 2.75% didarabkan dengan nilai tahunan iaitu RM21600. Okay. Maka dapatlah cukai yang dikenakan. Okay, darab saja, Begitu saja jawapan dia. Okay, tak susah apa-apa lah. Maksud saya kata tadi. Bagian ni pun senang juga. So, gunakan kereta. 2.75 Okey 2.75 didarabkan dengan 21600 Okey dapat jawapan dia iaitu eh uh, Oh lupa, lupa bagi 100 saja 2.75 okey 2.75 2.75 per 100 sebab dia nak peratus didarabkan dengan 21600 dapat jawapan 594 okey ini untuk tempoh setahun okey ini untuk tempoh setahun okey bagi tempoh setahun Sedangkan soalan dia minta apa? Soalan dia minta, dia nak bulan Januari hingga March sahaja. Januari, Februari, March. Kena hati-hati sini. Jadi untuk mengelakkan itu, pastikan berhati-hati. Jadi cukai bagi, okey bagi tempoh, okey tempoh tiga bulan sahaja bersamaan dengan bersamaan dengan dia nak tiga bulan sahaja nah, gunalah formula Okey, satu tahun ada dua belas bulan. Dia nak kira tiga bulan saja. So tiga per dua belas darab dengan lima sembilan empat jumlah setahun lima sembilan empat dapat jawapan. Okey, Alright, so tiga per dua belas. Okey, tiga per dua belas didarabkan dengan lima sembilan empat. Jadi tambahan lagi sebanyak RM dia yang perlu bayar RM1485 RM1485 Itu eh, cara kiraan dia. Okey, eh, ah, cara kiraan dia dapat gini lah. Okey. Cuma nak tanya je lah sini. Apa maksud 2100 ni? Okey, ini adalah nilai tahunan. Okey, ini adalah nilai tahunan. Okey, apa maksud 2900 ni? Ini bermaksud kalau kita bahagikan dengan 12, okey. Kalau kita bahagikan dengan 12, apa jadi kat sini? Okey, 21600, okey, 21600 bila dibahagikan dengan 12, okey, akan dapat. Ha, 21600 di Bahagikan dengan 12. Jadi maksudnya ialah bagi rumah sewa dua tingkat dekat puncak alam, kadar sewanya adalah 1,800 sebulan. Itu maksud cerita dia lah. Maksud di sebalik pengiraan tersebut. Okay. Di sebalik nilai tahunan tadi. Alright. Jadi rumah tersebut kalaulah disewakan, okay, kadar sewaan sebulan adalah RM2,000. Lupa. 1,800. Okay, itu kalau disewakannya sebetulnya. Okay, RM1,800 dia kata. Okay, ini adalah kadar sewaan sebulan lah. Untuk rumah jenis teres dua tingkat. Okey. B. Okay, kali ini dia kata, Majlis Pemadaran Kuala Selangor Mengenakan kadar cukai pintu. Okey. Kali, kali ini kadar cukai pintunya ialah Okey. Empat lima peratus. Seterusnya dia kata Encik Mokhtar ni dapat bil cukai pintu berjumlah satu tiga lima kosong. Ini soalan kata. Ini informasi. Okey. Soalan kata Encik Mokhtar ni dapat bil cukai pintu jumlahnya adalah RM150. Jadi soalan tanya ni ialah berapakah hitung nilai tahunan? Ha, ini soalan minta. Nak cari nilai tahunan. So bila berlaku kes begini kita balik kepada asal kita iaitu yang ini. Oops. Yang ni kuning ni ya. Jadi kita tengok situ. Okey. Kita punya formula sama. Ini formula dia. Oops. Okay. Formula ni sama macam ni. Okay. Kita masukkan nilai. Di mana didapati cukai pintu diberitahu iaitu sebanyak RM1,350. Sama dengan. Okay. Kadar cukai pintu pun diberitahu iaitu 4.5% setahun. 4.5%. Okey, kemudian nak cari nilai tahunan. Tak tahu berapa. Itu ha, kita cari. Berapakah nilai tahunan dia? Okey, kita nak cari ya. Kat sini kita nak cari. So, nak cari dia macam mana? Pusing-pusing, pindah-pindahkan. Jadi, dekat sini kita buat situ. Okey, kita kira kat sini. 1, 3, 5, 0 sama dengan 4.5 bahagi 100. Kita dapat 0.045 NT. Kalau oh, nak cari NT, nilai tahunan, NT ni nilai tahunan ya. NT ni nilai tahunan lah. Abang nak tahu sikit. Ini adalah NT, nilai tahunan. NT. okay ini kadar cukai pintu lah. Okey, jadi untuk mencari NT pula, mestilah yang sebelah kiri dibahagikan dengan sebelah kanan. Jadi, nilai tahunan sama dengan okay, sama dengan okay, sama dengan 1350 dibahagikan dengan 0.045 Okey, Ada dapat jawapan last sekali. 1350 per dengan 0.045 dapat nilainya ialah sebanyak RM30,000. Okey, dapat itu RM30,000. Bermaksud pada tahun tersebut, dianggarkan kadar sewa rumah dua tingkat dekat puncak alam adalah RM2,500 sebulan. Ha, itu maksudnya nilai tahunan. Okey, dijangkaan kalau rumah tu disewakan terus tahun, tahun, dapat sekian-sekian nilai. Okey, itu untuk cukai Pintu. Okey. Lagi sekali kat sini. Kali ni kes yang ketiga pula. Encik Kota ni dapat bil cukai setengah tahun berjumlah empat lima. Okey. Di sini dia kata cukai pintu setengah tahun. Ha ni penting kena hati, hati ni. Okey. Dan juga nilai tahunan pula kadangnya tahunan pula pun dibagi juga iaitu dua tujuh tiga tiga. Dan soalan minta kata apa? Hitung kadar cukai yang dikenakan. Soalan minta hitung kadar cukai yang ditetapkan oleh MPKS. Berapa peratus? Soalan minta. Jadi bermain dengan formula inilah. Okey, saya sikit tarik sini. Senang. Okey, first kali. First kali. Cukai pintu nak cari. Tak tahu berapa. Okey, cukai pintu sorry, sekarang Cukai pintu dia beritahu eh. iaitu 405. Tapi ini untuk setengah tahun. Cukai kita dikira setahun. Jadi 405 tu kita darabkan dengan 2. Supaya setengah tahun 405, setengah tahun lagi 405 juga. Nah, tu that's why kenapa darabkan dengan 2. Kemudian kadar cukai dia beritahu iaitu tak tahu. Tak tahu cukai-cukai. Eh? Okey, cukai cukai tak tahu tak tahu apa? Per 100. Okey. Nilai tahunan diberitahu iaitu sebanyak RM27,000. ringgit. Nah, macam tu. Sudah harap lah. 810 sama dengan KC100 dengan dua ini. Kita darab tu dapat begini. Dapatlah kat sini RM27,000 KC. Okey, next. Pindahkan 100 ke sebelah kiri. Jadilah 81000 sama dengan 27000 KC. So, berapakah KC-nya? Ah, ha, KC-nya kita bahagilah. Kita bahagikan 81000 81, tu dibahagilah dengan 27000. Okey, 80000. Mana tadi? Okey, sekejap ya. Okey, ini kita okay, dapat ni dalam sini kita dapat 800. Okey, jadi kita dapat 27000. Okey, so 8100 dibahagikan dengan 27000. Okey, dapatlah kat sini. KC-nya sama dengan okey 81000 dibahagikan dengan 27000. dapat tu tu. Tiga. tiga. Okey. Dapat tiga peratus. Ha, tiga peratus. Ha, tu cara kira dia. Okey. Bermain dengan formula cukai pintu sama dengan kadar cukai darab dengan nilai Cukai pintu ni merujuk pada tempoh setahun. Ya. Ha, setahun takut, takut silap dia. Ya. Sebab ada soalan kadang, kadang bagi setengah tahun, suku tahun. Ha, takut itulah. Tapi formulanya macam ni lah. Okey. Ini untuk cukai pintu. Okey. Mudah je. Okey, tengok pula cukai tanah. Pun senang juga. Okey. Ha. Kalau cukai pintu, kita merujuk kepada okey, kita merujuk pada kadar cukai dan nilai tahunan. Cukai tanah pula sama juga. Formulanya sama juga, iaitu okey. Ini formula ini formula cukai, cukai tanah eh. Ya. Okey, formula cukai tanah ialah cukai tanah sama dengan kadar cukai darab dengan okey darab dengan luas tanah. Itu ha, tu adalah formulanya. Okey, ini adalah formulanya. iaitu kadar cukai, eh, cukai tanah bersamaan dengan kadar cukai darab dengan luas tanah. Ha, cuma kat sini kena kena ingat bahawa uh, kadar cukai ini berbeza ikut Berbeza ikut jenis tanah tu. Okey. Ha, kadar cukai tanah berbeza ikut jenis tanah. Okey. Contoh soalan ini. Dia kata, Pejabat Tanah Galian Kedah menetapkan kadar cukai tanah. Okey. ni ini maklumat kita tahu, Ha? Di mana untuk perumahan. Ah, ha, ni untuk perumahan. Dia kata 40 sen bagi setiap meter persegi. Ha, untuk buat rumah 4% setiap 1 meter persegi. Untuk tanah pertanian pula, ditetapkan kadarnya 30% bagi setiap meter persegi. Okay, jadi berbeza-beza. Nah. Untuk rumah, lain. Untuk tanam pokok, lain. Okay. Untuk tanah industri, okay. buat kilang, buat kedai, kadarnya ialah 7% persegi. Okay. Ini kena ingat. Okay. Alright. So cukai tanah ni bergantung kepada jenis tanah. Jenis guna tanah. Untuk rumah, untuk uh, pertanian dan untuk perindustrian ataupun kilang-kilang lah. Ha, buat kilang-kilang. Okay. Soalan A. Puan Rosnah ada tanah yang didirikan rumah. Kelua ha, situ Eh? Dia kata rumah yang dibina untuk membuat rumah. Jadi merujuk kepada perumahan. Okey. Perumahan. Okey. Jadi untuk itu kita rujuklah tanah untuk perumahan. Okey bagian perumahan. Jadi untuk perumahan ni dia kata 4% bagi setiap meter persegi. Okey tanah dia pula seluas 1,650 persegi. So, berapakah cukai dia? Just darabkan saja. Okay, jadi cukai tanah dia okay, sama dengan luas tanah didarabkan dengan. Ada cukainya itu sebanyak RM40 sen setiap meter. Jadi, dapatlah jawapan dia. Ya, gitu ya. Senang je jawab dia soalan dia. Okay. So darab dengan ni. Ha, dapat jawapan terus. Ini pun sama juga. Untuk tempoh setahun. Okay. Setahun juga. Okay. Setahun juga. Eh. Jadi dapatkan ni 1,650. Darabkan dengan 0.4%. Jadi kena sebanyak RM660. Ha, itu jawapan dia. Okay. B pula. Encik Murugan pula. Dia ada tanah yang diusaha dengan tanaman tebu. Okey, tanah dia tu tanam tebu. Jadi merujuklah kepada tanah pertanian. Ah ha, tu itu first kali. Okey, jadi dia akan terlibat dengan tanah pertanian. Luasnya tak tahu berapa. Tapi seorang kata cukai setengah tahun adalah 712.50 sen. Ah ha, ni mak mak bagi tahu. Okey, yang penting sini aku tahu. Ini sini, ya. Setengah tahun. Ha, ni kena ingatlah takut silap. Okey. Tujuh satu dua masa ni adalah untuk tempoh setengah tahun. So berapakah cukai tanah? Okay. Masuk maklumat kat sini. Cukai tanah dimaklumkan bahawa 5 sen untuk setengah tahun. Kadar cukai tanah dikira untuk tempoh setahun. So darabkan dengan 2. Okey, darabkan dengan 2 ha, sama dengan sama dengan kadar cukai untuk tanah pertanian dikatakan 30 sen setiap ni. Jadi 30 sen didarabkan dengan okey dia akan dengan luas tanah tak tahu berapa nak cari. Jadi untuk mendapatkan luas tanah okay, sama dengan itu satu okey 71250 okey 71250 71250 Okey. Setengah tahun. Darab dua untuk setahun. Jadi satu empat dua lima sama dengan kosong poin tiga LT. Nah, Tandas pertanyaan tiga musim. Ini tak tulis RM tak apa tak salah. Okey ya. Jadi berapakah luas tanahnya? Jadi luas tanah. Okey luas tanah sama dengan. Okey. 1425 dibahagilah dengan 3%. Okey gitu eh. Ya. 1425 dibahagilah dengan 3%. 0.03. 0.30. Begitu. Okey, jadi 1425 dibahagikan dengan 0.3 maka luas tanah Encik Morgan adalah Empat ribu tujuh ratus dan lima puluh, okey? Empat ribu tujuh ratus lima puluh meter persegi. Nah, tu cara nak mencari luas tanah, okey? Pandai-pandailah memusing formula. Okey, B. Okey, C pula soalan kebat aras tinggi. Rafiq ni dia ada sebuah kilang proses keropok di atas sembilan tanah. Tak kisahlah dia, dia kata apa pun. Yang penting kita tahu dia buat kilang. Jadi automatiklah bahagian tanah untuk perindustrian. Atau titik yang tu. Kena. Okey. Dan tanah tu pula berkeluasan 30 kaki kali 40 kaki. Ini ha, ni sedikit arah tinggi je ni. Okey. tuan kata hitung jumlah cukai yang perlu dibayar oleh Rafiq. Okey. Hitung cukai suka yang perlu oleh Rafiq. Dia kata. Dan tambahan lagi. Dia kata. Waktu dia bayar diskaun. Dia dapat dia bayar tu pula. Dapat pula 10% diskaun. Okey dah lah bayar. Cukai. Dapat pula diskaun. Dia kata. Okey bahagialah rasanya. Okey. So berapa? Jawapan dia. Kita tahu. Formula yang ni lah. Sama. Okey. Yang pertama. Yang kedua. Okey. Cukai tengah tak cari kadar cukai untuk cukai tanah perindustrian ialah 70% sen setiap meter persegi. Jadi cukai tanah dia sama dengan 70 sen okay, darab dengan okay, luas tanah. Ha, luas tanah ni kena hati-hati. Okay. Di mana oleh sebab soalan bagi tahu dalam kaki. Ukuran lama-lama dulu orang dulu dulu, tetapi soalan bagi tahu dia kata satu kaki 60 cm, jadi ubahlah dulu, ubahlah dulu kaki itu kepada cm. Jadi 30 kaki bersama dengan 30 kali dengan 60 kali dengan 60 cm, jadi 1800 cm. Oleh sebab soalan kita nanti dia kata. Kadar cukai tu adalah untuk setiap meter persegi. Meter. Jadi ubah dulu satu dapat ni. Kepada meter. Jadilah. 18 meter. Okay, Bagi yang 100. Okey. Untuk lebarnya pula. Panjang pula 40 kaki. Sama juga. 40 kaki. Darab dengan 60. Okey. Akan dapat. 1,240,000. 6 kali 4, 6 kali 4, 24. Okey. 2,400. Okey. Tukar kepada CM pun juga. Sama juga. Jadilah 24 meter untuk panjangnya. Okey. Dan maka dengan itu carilah luas dia. untuk luas tanah sama dengan panjang tanah 24 darab dengan Lebar tanah 18. Dapat jawapan untuk luas tanah. 24 kali dengan 18. 24 kali dengan 18. Okey, dapat jawapannya iaitu 432. 432 meter persegi. Okey. Lepas tu ada ha, tak lah, kat sini? 432 dapat jawapan. Cukai tanah saya kena bayar sebanyak sikit sajalah. Okey, 70 sen. Okey, 70 sen 0.7 darab dengan 432. Okey, cukai tanya kena bayar sebanyak RM302.40. RM302.40. Tapi ini dia kena bayar. Tetapi semasa dia nak bayar tu, dapat pula diskaun dia tu. Jadi, jumlah bayaran sama dengan oleh sebab 10% diskaun, maka dia hanya perlu bayar 90% baki itu saja. Jadi, 90 per 100 darab dengan okay, darab dengan jumlah cukai tanah itu. RM302.40. Okay. Dan dapat jawapan akhir dia, hanya perlu bayar sebanyak Okey, ini 324 ni darab dengan 90 per 100. Jadi hanya perlu bayar 27216 sen. 27216 sen. Okey. Inilah cara pengiraan insurans cukai tanah. Okey, akhir sekali cukai SST, cukai jualan dan perkhidmatan. Okey. Soalan nombor lima. Encik Kuzemi membawa ahli keluarganya bercuti ke Desaru selama tiga hari dua malam. Okey. Dia berada di Desaru selama tiga hari dua malam. First, informasi dia. Yang kedua dia kata, dia menginap di hotel. Okey, menginap di hotel. Dengan kadar penginapan hotel berjumlah 370 semalam. Dan dia kata ada pula cas perkhidmatan 6% SST. Okey. Hitung jumlah kos perlu dibayar. Dia kata tu. Hitung jumlah kos yang perlu dibayar. Jadi senang je lah kat ni. Jadi first kita cari. Jumlah bayaran hotel sama dengan. Dia kata tu Kadar cukai kadang hotel adalah 370 semalam malam jadi dia ada stay 2 malam jadi uh, 370 didarabkan dengan 2 sahaja bukan 3 okey jadi dapat guys tu jumlahnya ialah sebanyak RM740 ini untuk baru bayaran hotel Okay. soalan bermaksud dia kena cas lagi jadi jumlah bayaran kena termasuk SST ya termasuk SST sama dengan jumlah yang dia kena bayar RM 740 tambah lagi dengan 6% okey tambah kali 6%. Okey tambah dengan 6/100. Okey 6/100 darabkan dengan 740. Senang je. Dia punya formula senang je. Okay. Okay. So, dia dapat gitu. Oh, sorry. Sorry. Okay. Jadi kat sini, 740 ditambahkan dengan 6 per 10. Okay. 6 per 10 darab dengan

784 dan juga 4%. RM784 dan 4%. Ah ha, inilah jumlah cukai dan jumlah bayaran yang dikenakan setelah dia menginap di Desaru selama 3 hari 2 malam di sebuah hotel. Okey. Dan akhir sekali. akhir sekali. Okey, okey. Akhir okay, ya. Okey, ini tentang bacaan elektrik. Dia kata itu. Bayaran elektrik dikenakan juga cas perkhidmatan sebanyak 6%. Okey. Zuraidi, dia mengguna sejumlah 7.62 kilowatt jam pada bulan tentu. Okey, dia guna banyak ni. Dia buat apa tak tahu. Okey, alright. So, macam mana nak buat? Okey, tengok. First kali yang ni. 200 pertama. Kita ambil. Baru oh, 200. Dia guna 700. Tambah satu lagi. Baru 300 kat sini. Okey, ini baru 300. Tambah ni lagi. Baru dapat 600. Okey, dia guna 700 lebih. Okey, so bakinya lagi tu ada kat sini dah. Itu bakinya. Ada di sini. Okey, berapa ada yang ada kat situ? Jadi kat sini, ada kat sini sebanyak. Sebanyak. 762 tolak 200 pertama. Okey, tolak 100 berikutnya. Tolak 300 berikutnya. Okey, eh, dapat baki sebanyak lagi. 162 lagi. Ha, masuk bagian ni. Okey, ni sebagai nota sini. Okey, macam dapat yang tu. Ha? Okey, kita pilih ni. Kenapa kita pilih yang ini? Ha, ni cara, cara kira kira ni lah. Jadi, berapakah bil elektrik perlu dibayar pada bulan tersebut? Ha, kita buatlah lah kat situ. untuk 200 pertama, eh, darabkan dengan 0.2180. 21 sen lebih kurang. 0.2180. Tambah dengan 100 berikutnya. Eh, 100 berikutnya. Okay. Darabkan dengan 0.3340. 0.3340. Tiga, tiga, empat, kosong. Okey. Kemudian tiga ratus berikutnya. darab dengan kosong poin lima, satu, enam, kosong. Okey, bila tambah semua tu. Baru dapat enam ribu. Sedangkan bacaan kita adalah tujuh, enam, dua. Baki lagi. Baki lagi. Baki lagi satu, tujuh, dua. Satu, enam, dua. Kita akan darabkan dengan. 0.5460. Lagi banyak kita guna elektrik, lagi tinggi dah bil dia. Okey, 5460. Okey, begini. Okey, kemudian sama dengan. Okey, kita buat satu. -satu. Okey, yang ni. 200 kali dengan 0.2180 didapat sebanyak 43.6%. Ditambah okay, dengan yang kedua ni bila kita darat akan dapat 33.40%. Tambah lagi yang berikutnya. Ya okay, 300 kali dengan 0.5160 Sebanyak 1,5,4,8 sen. 4,8 sen. Dan tambah lagi dengan hujung sekali. 1.62 unit yang guna guna baki tu darabkan dengan 0.5460. Jadi sebanyak 88.45 sen. 88.45 sen. Okey, bila tambah semua kali dapatlah itu. Okey, 4 3 6 0 tambah dengan 3 3 4 0 tambah dengan 1.548 sen. Okey. Dan tambah dengan 88.45. Eh, jumlah bayaran untuk elektrik sahaja sebanyak RM320.25 sen. RM320.25 sen. Itu tidak termas termasuk lagi dengan dengan cukai-cukai lah. Okey. Jadi jumlah bayaran, akhir okay. jumlah bayaran akhir sekali. Okey. Jumlah bayaran akhir sekali. Dan termasuk cukai sama dengan okey RM320.25 sen tambah dengan okey boleh sebab dia kata itu 6% sini dia kata 6% jadi 6% per 100 darab dengan okey 320 ni tambahkan dengan okey kita buat kurungan sikit Ya, ja, ya slow sikit. Ya ja, hang jap. Okey, sini. Okey, tambah dengan ja, Aduh. Ya, ja, ya ja, hang. Aduh. Okey, 320 tu, okey. 320 tu awak tambahkan 320 ni awak tambahkan lagi dengan okey buat kurungan 320.25 darabkan dengan 6/100. Jadi jumlah bayar dia kena bayar sebanyak RM339 dan 47 sen. Ah ha, cara kiraan dia. Okay. Ajah hang je. Okay. Alright. So baki ni. Okay. last soalan terakhir tu awak cuba buat sendiri lah eh. Buat sendiri tapi berpusing-pusing guna maklumat yang dekat sini lah. Dekat jadual tu. Alright. Okay. So kita berhenti dulu untuk malam ni dulu. Okay. Jadi pada malam ni yang hadir cumalah ada seramai dua empat lima orang sahaja. Okay. So kita jumpa pada minggu depan. Hari yang sama. Waktu yang sama. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Minggu depan kita akan masuk bab yang baharu kekongruenan, pembesaran dan gabungan transformasi. Okey, kita berhenti dulu sini. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima -bye. kasih, Cikgu.